Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibu lil fuqara ila siratin mustaqim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. وَسَخَرْنَا مَعَ دَاوُدَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَطَيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. Nur jali sifatullah, sifat menjadi kalamullah. Terangkan hati hamba-hamba Allah, terang seperti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dapat mengenal Allah dari sisi Allah, dan nikmat yang paling besar adalah nikmat yang mana diberikan kepada kita kurniaan hidup yang sebelum ini kita tidak ada disebut ada. Maka hidup ini adalah satu nikmat yang besar yang kita rasai bahawa yang hidup hanya Allah. Itulah nikmat yang paling besar. Kalau kita merasa lagi ada akuan diri kita, kita rasa hidup ini kepunyaan kita, maka rosak iman kita, rosak keyakinan kita. Kita tak menyaksikan bahawa sekalian alam ini hak kepunyaan Allah, dan semua ini adalah menyatakan, mentajalikan yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala termasuk kita. Dari itulah perlu kita yakini, perlu kita imani, dan juga perlu kita merasakan benar-benar, iaitu ketiadaan kita yang wujud hanyalah cerita-cerita, kisah-kisah, skrip-skrip Allah untuk menyatakan tunggal satu esa dirinya. Bukan banyak dinyatakan itu banyak, tapi satu. Kerana sekalian alam ini bergerak adalah dengan izin Allah. Dan sekalian yang hidup ini bukanlah ada, tetapi diadakan untuk menyatakan yang Allah yang ada. Jadi inilah yang nak kita imani. Inilah yang kita nak syahadataini. Kita nak mengucap syahadah yang benar-benar. Bukan sekadar memberitahu ataupun menyebut, tetapi meyakini, mengimani, meyakini, menyata, melihat yang kita semua ni tidak ada. Yang ada adalah nyata Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita melihat sendiri pun adalah penglihatan dia. Jadi apanya yang nak kita kata kita ada lagi? Maka bertaubatlah benar-benar, menyesalilah benar-benar. Yakin hakul yakinlah. Jangan was-was lagi, kejap rasa ada, kejap rasa tak ada. Kejap rasa kita ada, kejap rasa Allah pun ada. Tak boleh. Tetap merasakan yang wujud hanya Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad. Jadi barulah kita dapat merasakan benar-benar keimanan yang dikatakan sempurna ataupun manisnya iman tu tadi. Kalau tidak, nanti kita lakukan ibadah, kita rasa kita. Bila rasa kita, kita nak balasan. Padahal yang melakukan, memberi kudrat, berkehendak untuk melakukan segala perbuatan kita itu adalah dari sisi Allah. Tapi kita menutupi kufar. Kita kata kita yang melakukannya. Maka itulah bertaubat kita benar-benar. Daripada menyatakan kita ni ada. Kita ni tidak ada. Jadi bukanlah kita ni Tuhan, tak ada. Yang ada sekalian alam termasuk kita adalah
nyata dirinya. Jadi sekalian alam yang dinyatakan itu untuk menyatakan dirinya. Bukan sekalian alam dijadikan untuk menyatakan sekalian alam itu, tetapi menyatakan dirinya. Jadi jelas menunjukkan. Huda wal furqan. Petunjuk dibagi dan juga penjelasan. Jelas setiap saat, setiap detik hidup kita. Siang, malam, pagi, petang. Dalam mimpi kita. Dalam diri kita. Di ufuk-ufuk sekalian alam ni Allah menyatakan dirinya. Maka mengapa lagi kita menganggap ada lagi kita, ada lagi yang lain? Mengapa kita nampak yang lain? Maka itulah kita gagal dalam kehidupan. Maka itulah kita akan dihitung. Dihisap nanti. Baik yang halus, yang saghir, baik yang kabir, apatah lagi yang besar. Dihisap nanti. Tak sanggup kita. Tak mampu kita nak dihisap satu persatu. Maka itulah kita harus menafikan, mengimani, mentajalikan yang adanya Allah, dirinya saja. Barulah kita beres. Di dunia lagi harus kita dapatkan. Iaitu jiwa yang sentiasa merasakan yang wujud hanya Allah, tenang, aman. Berada dalam benteng Allah. Itulah jiwa yang mutmainnah. Jiwa yang di dunia lagi dia dah mengenali Allah, memahami Allah, jadi arifin billah. Ini tujuan utama hidup kita. Kerana Allah menyatakan, menunjukkan setiap hari, setiap detik tentang akuan yang ada dirinya. Semua tu nyata dirinya. Mengapa lagi kita nak nampak yang lain? Maka itu kita harus benar-benar duduk di dalam makam ni. Para rasul, para nabi, para wali Allah. Ada yang berpuluh-puluh tahun menyampaikan. Ada yang ramai mengikutnya. Ulul azmi, rasul-rasul pengikutnya ramai. Ulul azmi nama dia. Pangkatnya. Ada yang pangkat yang biasa-biasa nabi-nabi. Itu pun tak berapa ramai pengikut, tetapi pun bertahun-tahun menyampaikan amanat ini supaya manusia meyakini, mengimani la ilaha illallah. Kalau Adam Nabi Allah, kalau Nuh Rasulullah. Tak kira lah siapa-siapa pun Nabi, kalau ada pangkat Rasul lah. Banyak memimpin masyarakat umat, banyak Rasul lah. Tapi yang paling tinggi banyak umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu pasal kita terus menerus menyampaikan risalah ni. Selepas Rasulullah SAW ada yang tukar sampai. Walaupun Nabi dah tutup, ada pembimbing rohani yang nak sampaikan lagi. Mengapa kita tutup mata kita? Kita tak nak buka seluas-luasnya. Menerima ada kedatangan hamba Allah yang arif billah, yang menggantikan Nabi SAW untuk menyambung risalah yang sangat suci ni. Beruntung kita, mereka ni dia gantikan. Maka ada dalam golongan kita. Tetapi kita pelekehkan, kita abaikan, kita buat tak tahu. Kita sekat dia jangan masuk kawasan kita. La haula wala quwata illa billah. Macam-macam dah diceritakan. Tengok Nabi Nuh sendirilah. Beratus tahun. Umur Nabi Nuh pun dekat 1000 tahun dah. Beratus tahun menyampaikan ni. Tak jemu-jemu. Ada Nabi pendek aja. Tak sampai 30 tahun umur dia dah wafat Nabi Isa. Jadi semua tu ada cerita-cerita masing-masing untuk kita memahami tentang keyakinan kita bahawa yang ada hanya Allah. Jadi macam-macam manusia ni menilai mengurut hawa nafsu. Bila kata gini, dia kata gini. Bila kata gini, dia kata gini. Dia tidak mahu memahami. Ada dinding yang menghijab dirinya kerana kesombongan dirinya, kerana angkuh ujub dirinya, kerana rasa berbesar dirinya, maka Allah jadikan dinding untuk tidak memahaminya. Jangan salahkan Allah. Sebab kitanya sendiri menutupi. Jelas dah Allah memberitahu. Sudahlah tu. Kita pemimpin besar, apa pun kita bawa manusia, tetap juga kena memahami ni adalah wajib pada setiap diri orang Islam, umat Islam. Mesti mengenal kepada diri, mengenal Allah SWT. Jangan kita rasa tertipu. Nak menunggu apa lagi? Jangan. Inilah hala tujuan sebenar. Jadi kecapi, amaliakan, dapati awal-awal kena
Fahami cerita ini, mengenal diri mana. Jangan kita rasa yang lain lebih penting dulu. Jangan. Walaupun kita dah ambil, patah balik ambil, ini lebih penting daripada segala-gala. Kerana ini asas untuk menentukan yang lain, kekuatan yang lain. Mengapa kita abaikan? Jadi berbagai-bagai cara Allah tunjukkan perumpamaan. Dalam Quran, di luar Quran, di ufuk-ufuk, di dalam diri, di dalam mimpi, macam-macam. Kita buat dek macam buat tak tahu, macam seolah-olah tak ada apa terjadi. Kita tidak takut pada Allah. Kita tidak takut ancaman Allah. Bukan ancaman Allah menakutkan kita, tapi supaya Allah menunjukkan Allah tu sayang, maka dia beri ancaman-ancaman supaya kita kembali kepada Allah. Ini kita marah, Allah ni marah. Bukan Allah marah. Allah merendahkan diri, menegur dengan cara seolah-olah kita anggap marah. Sebenarnya Allah tak marah. Allah sayang kita. Dijadikan macam-macam cara untuk kita faham. Bukan kita menjolok Allah salah, Allah marah kita, Allah dah tentukan. Bukan. Kita lah. Apa pun kita akan disoal. Jangan rasa macam Allah, kita kena soal Allah. Kenapa kau dah takdirkan aku begini? Salah tu. Kita kena mengaji dulu, kenal diri, kenal Allah, baru boleh kita bersandar. La haula wala quwata illa billah. Bertobatlah ya. Saya pada hari ini kita dah terlewat, jadi saya rasa kita tak boleh nak cerita banyak sangat kerana kita nak menghadiri jamuan berbuka puasa. Jadi saya pendekkan cerita. Saya rasa ini adalah talk kita yang mungkin yang penghabisan, kerana saya dah rasa seolah-olah dah cukup masanya untuk saya minta maaf, minta ampun kerana mungkin kali ini adalah talk yang penghabisan untuk kita dengar dan ulang-ulang lah ya. Kerana bukan sebab saya mengajuk maka tak ada apa. Sebenarnya saya maknanya dah disuruh berhenti lama dah. Stop lama dah. Ya, jadi saya rasa cukup pada hari ini, berapa Ramadan ni saya bagi tahu saya akan stop, tak tahu bila nak mula, mungkin stop terus. Ya, saya akan menuju ke satu makam di mana saya menjelaskan pada dia, saya minta maaf banyak-banyak kalau sekiranya ada apa-apa dalam talk saya ada tersinggung, tersilap, apa pun saya minta maaf, kerana apa yang dia ucap tu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tak lain bukan daripada akuan diri. Kalau ada akuan diri, menyampaikan, saya minta maaf. Kerana ini saya minta ampun dan maaf daripada ujung rambut, ujung kaki, dan apa saja que saya tolong maafkan, ampunkan saya. Saya sentiasa doakan sebagai sentiasa kita dapat amaliahkan, mengesakan Allah, dan carilah mursyid arif dan bilah untuk membimbing kita. Kalau tak ada, kita akan seolah-olah berjalan sendiri, tidak mampu. Sahabat pun memerlukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa cukup sampai sini dulu. Kita minta pencerahan daripada yang lain, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, al-mukasyafa ghaibul fuqarah ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah Subhanahu wa taala, kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majlis yang dikatakan majlis Allah dan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana majlis ini menceritakan tentang ketunggalan Allah, keesaan Allah, kesempurnaan Allah, keasyikan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu apa dia? Hala tuju dia mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala, menghilangkan, menafikan benar-benar keakuan diri kita yang ada hanya Allah. Itu sebenarnya kalimah la ilaha illallah, kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah. Apa dia? Permulaannya adalah memandang kepada diri, wa fi anfusikum afala tusirun. Mengenal diri dulu, baru mengenal akan Sang Pencipta, baru kita tak yang dikatakan menyalahi, yang dikatakan Ustaz tadi, menyalahi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yang ditanyai, bukan kita yang tanya Allah, tapi kita ditanyai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Tujuan hidup kita hanya mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Cara dia apa? Mengenal diri dulu. Banyak kali saya hantar pecahan daripada Syekh Abdul Qadir Jalani. Itu apa? Untuk kita semua, bukan untuk saya seorang, bukan untuk saya saja nak mengajar orang, tak. Tapi saya berkongsi atas dasar itulah yang betul-betul yang Syekh Abdul Qadir Jalani pecahkan. La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la basirun, la sami'un, la mutakallimun. Yang lahul mawjud illallah, itu semua tu benda yang perkara yang ada dalam kehidupan kita yang memang payah, memang payah. Kita bermula daripada hayyun, kita bermula daripada hayyun saja pun
kita rasa hidup tu kan, kita nak rasa tak ada tu susah. Memang betul pun sebenarnya. Jadi itulah peperangan ataupun Rasulullah SAW beritahu, perang yang lebih hebat tu hawa nafsu, dalaman tu, keakuan diri kita tu. Keakuan diri memang payah. Tapi Allah Ta'ala suka, Allah Ta'ala sayang. Rasulullah suka orang yang berjuang dalaman tu, berperang dalaman tu sebenarnya. Dan apabila sebati peperangan tu, dia tak rasa dia. Pada mula memang keadaan tu dia perang. Tapi bila dia rasa sebati, alhamdulillah Allah Ta'ala jazbah, sentap keakuan diri kita yang ada hanya Allah, kan? Baru kita boleh mengatakan bahawa fatwa tu, dikatakan fatwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak kenal akan diri kita, kita tak lakan tu la hayyun la alimun. Hayyun tu pun kita tak betul-betul kan, payah kita. Nanti kita salahkan Allah Taala. Nanti kita benda yang sekarang ni musim fitnah kan. Fitnah akhir zaman kan terlalu banyak. Di handphone, di media-media sosial kan terlalu banyak. Nanti perkara yang tidak baik, perkara yang buruk kita kata itu daripada Allah. Kalau perkara fitnah, contohlah fitnah kan, semua daripada Allah dia kata. Kan salah tu. Sumbang kehidupan kita. Kan, sumbang kehidupan kita. Dan tak boleh gitu. Jadi kita bersumberkan daripada yang Rasulullah SAW saja, diri dulu, diri. Kan? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Tu diri kita perangnya. Itu saya selalu hantar, saya suka. Sebab setiap kali yang saya hantar tu mengajar diri saya. Supaya nak elakkan benda tu. Saya pun tak tahu semua benda ni semua hadir, yang Allah Ta'ala hadirkan supaya sentiasa bermuzakarah dan sebagainya dengan kawan-kawan dan sebagainya. Ada je kan, ada je olahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Kita nakkan Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah Ta'ala akan atur kita kehidupan kita semua. 24 jam semua Allah Ta'ala akan atur. Pukul berapa, ke depan ni macam mana dan macam mana. Jadi itulah pentingnya kita ni peperangan dalaman tu kan. Tapi sebenarnya asal-asal kita memang tak ada pun. Nanti dia akan diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau memang tak ada pun. Jadi kita bukan ibarat solat ni ritual. Jadi kita nak solat maghrib, berbuka puasa solat maghrib kan. Allahu akbar. Dia dah diberi kefahaman dari sisi Allah kan. So dia biasa je. Tak ada nak buat muka khusyuk, tak ada. Dia biasa. Yang ada hanya Allah. Ketiadaan. Dia berdiri qayyumiyah pun ketiadaan, tak ada apa. Dia biasa je. Itu kefahaman dari sisi Allah, bukan kita yang faham diberi faham, bukan kita yang mengambil ilmu. Tidak. Begitu kita kena faham gitu. Ketiadaan, rukuk, sujud semua kan. Dia menyembahkan diri dia. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Ada orang tanya kan. Mesti saya jawab ke sinilah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dengan nama. Siapa yang menyebut dengan nama? Dia menyebut akan nama dia. Dia yang menyebut. Dia. Kita ni tu katalah kan. Susah. Selama ni aku ada. Kan 30 tahun ada, 40 tahun, 50, 60 tahun ada, 70 tahun ada. Rasa ada. Kita nak nampak macam mana? Kita nak bertemu dengan pertemuan dengan Allah macam mana? Bismillah pun tak lepas lagi. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. Bismillah dengan nama. Kan? Dia yang menyebut akan nama dia. Dia yang menyebut akan nama dia. Kan? Jadi tak ada orang lain tak sebut nama Allah pun dia tak ada tidak bersifat kekurangan apa pun. Kan? Tidak bersifat kekurangan apa pun. Kan? Orang hina kalimah Allah pun dia tidak bersifat tetap dengan sifat Allah yang maha agung tetap. Nak hina macam mana hina Allah, tapi kita ialah perjuangan saya alhamdulillah orang-orang kita masih memperjuangkan bila nama Allah ni dipijak-pijak, alhamdulillah ada semangat juang di situ alhamdulillah. Tapi yang perjuangan yang sebenarnya itu pun alhamdulillah kita bersyukur. Saya bangga ada orang-orang Islam yang macam ni. PPIM dan sebagainya, semboyan dan sebagainya. Yang lain-lain pasukan silat, alhamdulillah memperjuangkan. Tapi sebenarnya sahabat-sahabat saya yang memperjuangkan isu kalimah Allah yang diinjak-injak ni sebenarnya yang paling penting itu pun alhamdulillah, yang paling penting ni di dalam sini. Yang saya cerita tadi lah insya-Allah. Apa pun orang buat, kita tetap kekuatan di sini sampai masa Imam Mahdi Muhammad bin Abdullah sampai, kita akan berjuang bersama-sama. Itulah. Itu dicerita dalam hadis, bukan saya yang ceritakan tu. Imam Mahdi ni, kemunculan Imam Mahdi diceritakan dalam hadis. Kan? Jadi apakah perjuangan kita? Apakah itu perjuangan dalaman kita tu? Memang ini yang paling risau. Paling risau apa? Aku tak berjuang, aku tak berperang dalaman ni. La hayyun, la alimun, la
Qadirun, semualah 7 tu dalam hidup kita. Itu kita kena jumpa. Macam bab kata ustaz tadi, kena ada pembimbing. Kalau tak ada pembimbing, seperti berjalan jatuh, berjalan jatuh. Habis. Hanyut dia, hanyut. Kita ada pembimbing, hanyut juga. Bukan hanyut, tenggelam dalam keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bawa hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, usul sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita yang rasa kita sampai kepada Allah, tak. Kita ni tiada, tak ada, binasa. Kan saya cakap tadi, jazbah, sentap keakuan diri kita yang ada hanya Allah. Tak ada. Jadi yang sampai tu akan diri dia, sifat kepada zat. Tu dia. Kita ni tiada. Ni bercakap pun macam ada kan, tapi nak cerita kalau tak saya tak ustaz tak boleh nak cerita, saya tak boleh nak ceritalah. Kan? Jadi diceritakan supaya inilah. Kan, perang dalam ini jangan ada. Kita ni ketiadaan. Asal-asal kita memang tiada pun, tak ada pun. Itu dia. Jadi kita nakkan Allah Taala akan bagi satu-satu olahan-olahan dia. Perjalanan ni, apa yang kita cakap ni semua Allah Taala perjalankan. Kan, kita tak ada daya upaya apa benda pun. Kan? Nak perang ni pun saya nak cerita pasal perang ni, perang dalaman ni. La hayyun la alim. Saya pun tak mampu juga. Tak mampu pun, tak ada apa benda pun saya. Kalau kawan saya cerita pasal ujian kan. Ujian, kalau cerita pasal ujian, Allah, tak ujian pun saya tak mampu nak jalani dia. Dan semua dia yang hadapi. Apa tu? Itulah kita kena ketiadaan baru kita tahu semua. Allah Taala yang adakan ujian ni, kan? Dia yang menyelesaikan ujian ni, kan? Itu dia. Itu sebenarnya kita kalau kita rasa kita mampu menghadapi ujian, itu belum usul sampai lagi. Kan? Kita sampai keperitan yang berlaku dalam diri kita, kan? Itulah. Setiap kita dengar kan, setiap orang yang beriman pasti diuji kan. Kalau tak, dia belum beriman lagi kan. Tidak akan beriman seseorang itu melainkan dia diuji. Ujian macam ibarat saya cakap dulu kan. Kita nak pergi ambil PhD kan, dekat dewan peperiksaan ataupun dekat dalam apa benda sekarang ni, ialah dekat media masa pun boleh kita ambil PhD kan. Contoh kan. Dalam internet dan sebagainya. Kan? Tapi adakah ujian yang sampai dalam sebuah peperiksaan, sampai kertas ujian tu kita yang boleh menghadapi dia? Itu dia. Kita rasa bersandar dengan ilmu dan sebagainya. Jangan. Memanglah kita kena belajar ilmu, tapi jangan sandar kepada ilmu. Sandar kepada pemilik ilmu tu tadi tu. Itu yang sebenarnya. Itu baru betul tu hala tuju kita. Kita tak syirik kepada Allah SWT. Khofi ni, saya cakap dengan anak saudara saya umur 8 tahun, umur 9 tahun, umur 11 tahun, umur 12 tahun pun ada masa tu. Kan? Syirik khofi yang tersembunyi ni, orang lain nampak tak? Saya cakap, orang lain nampak tak kita syirik dengan Allah Ta'ala? Dia kata tak nampak. Ahli Allah nampak tak? Allah nampak tak? Nampak, dia kata. Ya, memang betul lah. Orang lain tak nampak, kita sembunyikan. Kan? Tapi Allah Ta'ala tahu. Kan? Allah Ta'ala tahu. Kan, ahli-ahli Allah tahu, mursyid arif billah, semua yang membimbing kita ni, rohaniah kita ni, dia tahu. Ni lah diceritakan ni, nak perbetulkan lah ni dalaman kita ni. Saya sampaikan sesuatu ni, saya sharekan sesuatu ni bukan atas dasar saya tahu, saya ada ilmu, saya banyak amal sangat ke, tak adalah. Tak ada ke situ saya guru saya ajar gitu. Kan? Sandarkan hanya pada Allah. Kan? Itu maksudnya sandaran kepada Allah SWT. Kita tak ada apa benda pun. Kan? Itu dah. Jadi ikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Ya, pewaris dia ada, jumpalah. Bukan nak jumpa dengan kumpulan kami ni, tak ada, bukan. Kan? Saya tetap dengan saya punya apa yang saya bawa ni, kefahaman di sisi Allah SWT, yang mana ditinggalkan kita lama dah tinggal. Ni bukan ilmu baru, bukan. Jadi sama-sama sahabat-sahabat kita, pendengar-pendengar YouTube, kena ada pembimbing rohani nak bimbing hati kita. Jangan cari ustaz. Saya pun ada, semua saya belajar. Apa bab yang saya tak belajar? Fiqh, apa ibadat, apa lagi muamalah, munakahat, apa semua kita belajar. Kan? Tapi cari yang ni dalaman kita ni. Awwaluddin ma'rifatullah ni. Awal agama mengenal Allah. Ada pembimbing dia, ada guru dia, ada dia punya pakar dia. Tu saya nasihatkan itulah. Jadi sama-sama kita nak capai yang dikatakan betul-betul kenal akan Sang Pencipta. Kita tak buta lagi. Kehidupan kita ni selalu nampak yang dikatakan Sang Pencipta tadi tu. Tak lari daripada tajuk yang hala tuju kita ni. Saya cukup setakat ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tiada apa yang nak saya kongsikan pada hari ini. Cuma saya menyeru diri saya dan sahabat di luar sana, teruslah kita istiqamah dalam membuang sifat keakuan dan praktislah setiap hari. Dan saya juga mohon maaf di atas tersalah bicara sekiranya ada yang mungkin ada yang menggores hati sesetengah orang yang tidak suka dengan cara penyampaian saya. Jadi saya mohon maaf dan saya akhiri ucapan saya ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat nak muliakan. Tak ada kesempatan lagi, insya-Allah kita hanya umur kita apa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.